Assalamualaikum. Hai. Welcome back. Hai ibu ayah. Hai adik-adik. Hai uh, kakak-kakak, abang-abang, makcik-makcik, pakcik-pakcik. Siapa lagi? Dan hai PKP. Welcome back. Tak sangka kita sama balik PKP okey. So uh, tak apa it's okay. Kita tak ambil yang baiknya uh, mudah-mudahan dengan adanya PKP 2.0 kita kali ni memudahkan lagi kita punya um, masa depan insyaAllah. Semoga baik-baik sahaja semuanya. Okay. So sebelum akak nak cerita panjang lebar untuk topik hari ni, akak nak minta adik-adik akak bantu akak untuk beritahu suaranya jelas, gambarnya clear, okey ke tidak? Ah, uh, so boleh komen. Hi, PT Amani dah masuk. <laughs> hi, hi, hi. So boleh tengokkan sekali kejap ah uh, suaranya, gambarnya jelas ke tidak? Okey, so topik yang Kak Aina nak sharekan hari ni adalah berkenaan dengan ubahan. Yes, ubahan. Okay, topik ubahan ni bukannya untuk uh, form 5 tahun lepas je. Tahun ni pun korang akan belajar juga. Yelah, dah masuk 2021 kan? Ah, dengan cerita form 5 syllabus baru. Mm hmm, Korang dah chat syllabus barunya apa? Ah, Alhamdulillah, jelas. Okay, akak dapat komen-komen yang positif kat situ. Syukur Alhamdulillah. Okay. So, sekarang dah masuk tahun 2021. Ah, dia, dia akan dah start study ke belum ni? Ah, dah selesai study ke belum? <laughs> Yelah, kita tengah cerita kata 2021 uh, 20 Januari baru masuk untuk adik-adik yang ambil matematik eh, Bukan matematik, ambil SPM, betul tak? Gambar jelas plus tune, Alhamdulillah settle Mesti akan boleh proceed untuk hari ni So, yang adik-adik akan uh, tingkatan 5 untuk tahun 2021 Silibus baru, ah, korang dah tengok belum? eh uh, silibusnya macam mana? Okey, aku tahu ada yang ramai yang bukannya ada, ramai lagi yang belum dapat buku teks. Betul tak? Okey. So kau nak tengok inilah rupa buku teks kau orang. Ah, ini rupanya Okay? Ah, kita buat promotion sekejap. Eh, eh bukan. Bukan promotion buku teks. So inilah buku teks yang adik-adik uh, yang ambil SPM 2021 guna. Untuk tingkatan 5. Okay? Yang tersalah salah beli tau. Uh, kau tak beli syllabus lama sekarang? Tak boleh. <gitu> kita pakai syllabus baru sekarang. Okay. Topik yang akan nak sharekan hari ni adalah tajuk ubahan. Okay. Kalau tengok dekat sini bab satu. Yes. Ah, jangan ingat korang kata ah, uh, silibus baru ke? Tajuk ni dah tak ada dari tahun lepas ni. Tak. Masih lagi korang belajar untuk topik ubahan. Simple je. Hai Kak Alima. Ah, dah panggil Fatih tu tak ada orang lain. Eh? Tinggal Fatih je. Fatih ada dah hilang. Okay, okay. Tak apa. So, kita tengok untuk topik hari ni iaitu ubahan. So, secara uh, roughly-nya ataupun secara kasarnya, ubahan ni kita ada tiga jenis. Ha, apa dia tiga jenis? Secara langsung, secara songsang sang dan uh, ada dua-dua. Langsung dan songsang, mix punya. Ah, tiga je, tak banyak mana pun. Betul tak? <laughs> so kita nak tengok satu dulu hari ni. Apa itu ubahan langsung? Okay, so sebelum tu uh, boleh tengok dulu pada skrin nak kak. Uh, pastikan nampak ya, nampak ke tidak? Belum buka lagi, sabar. Okey ah, dah buka dah. So boleh nampak ke akak punya screen? Ah, bantuan akak. eh, uh -huh. kita nak check juga kot-kot. Hmm. Kan? Okay, so boleh nampak eh? Alhamdulillah, settle. So kita nak start untuk um, soalan kita hari ni. Ah, topik yang akan nak sharekan hari ni adalah berkenaan dengan Hmm, yes. Ubahan, di mana ubahan kita ada berapa jenis tadi? Ya, tiga jenis Ubahan langsung dan juga Song dan juga Campuran, yes, dua-dua ada Sam, uh, Samsung, oh Samsung ni jadi Langsung ada, song ada Okay, apa itu langsung dan apa itu song sang? Okay, langsung ni sebenarnya ada adik Dia directly, duduk sebelah-sebelah Haa, -sebelah. ah, duduk sebelah-sebelah, dia tak ada jauh -jauh. duduk jauh-jauh sebelah Duduk sebelah-sebelah, itu yang kita panggil dia Sebagai secara langsung Okay, kita tengok contoh eh yang dimasukkan dengan sebelah-sebelah ni adalah uh, Y sama dengan X. Ah uh, Nampak tak? Dia sama taraf. Duduk sebelah-sebelah. Sama level. Bila sama level, kita panggil dia sebagai secara langsung. Yes, yeah, secara langsung. Okay? Clear? Yes, yeah. akan cerita sikit dulu. Ini secara langsung. Okay, Kak. Kalau secara songsang pula, macam mana? Okay, untuk makluman adik-adik akak secara songsang, kalau secara langsung straight to the point, secara songsang dia akan duduk dekat bawah. Ah Ini Y secara langsung dengan X. Uh, yang ini Y secara songsang kepada X. Ah uh, gitu. So dia dekat bawah. So kak, dekat atas ni kita nak letak apa? Okay, dekat atas ni kita ada constant. Ataupun kita panggil dia sebagai Pemala. Ha, kita ada pemala dekat situ. So K dekat sini. K dekat sini. K ni adalah kita punya constant ataupun pemala. Oh, ha. K kan nak tanya. Constant ni adakah hurufnya K je? Boleh ke huruf lain? Boleh. Tak ada masalah. Kita pun nak ada adik Di mana pemala ni maksudnya apa? Benda yang uh, fix tapi kita tak tahu huruf ni apa ataupun korang belajar anu betul tak? Ha anu je. Ha, tak kisahlah huruf apa korang nak gunakan. Dipersilakan. Sebab kadang-kadang soalan minta cari nilai K. Ada ha, masukkan K dalam tu nanti korang confused. Yang mana satu ke eh? Ha gitu. So kita tengok dulu contoh. Boleh? Yes. Saya so, akan tunjuk dulu contoh soalan pertama. Ha, ini contoh soalan yang dia akan bagilah. Kalau untuk uh, ha. eh. Hmm, cerita dia agak macam dia terpadam soalannya. <laughs> Okey, ah tak tak ada ada ada. Okey, so ini contoh soalan dia. Ah, tu tu sembah dua soalan sebenarnya. Okey, so soalan pertama diberi bahawa K berubah secara langsung. Okey, nampak secara langsung dengan punca kuasa 2. K berubah secara langsung dengan punca kuasa 2m. Okey, Keluarkan maklumat tu dulu. Macam mana kita nak keluarkan maklumat? K berubah secara langsung dengan punca kuasa 2M. Okey, caranya ada adik Y. Ah, dia pakai K kan? Okey, K. K berubah. Ah, kalau berubah kita buat gambar ikan. K berubah secara langsung. Kalau secara langsung tempat dia kat mana? Dekat atas ke kat bawah? Sama taraf ke tak sama taraf? Sama taraf. Yes. So, kita punya huruf apa dekat sama taraf dengan dia? Punca kuasa 2 M. Ha, punca kuasa 2 M. Itulah maklumatnya. Dah siap ke? Belum. Apa yang tertinggal? Ya, yeah, constant kita tertinggal. Di mana constant kita kat sini nak guna huruf K ke? Macam tak boleh kan? Kenapa? Sebab kat depan ada huruf K. Dah kita confuse. Okay, K begitu Di eh, mana satu? Mana satu constant? Macam nak masuk nilai? Tak tahu. Jadi kita gantikan dengan huruf X lah. Ah, ha, selalu orang guna apa? Cara nilai X. Ah, ha, gitu kan? Okay, lanjut. Langkah pertama kita adalah keluarkan. Keluarkan formula. Ah, di mana formula untuk asalan ni adalah ini. Settle formula? Yes, good job. Yang kedua, kita kena buat apa? Keluarkan maklumat. Ah, maklumat apa ni? Okey, tengok dekat soalan. Maklumat apa yang diberi pada kita? Okey, so maklumat apa yang dia bagi? K sama dengan 10 apabila M sama dengan 4. Haa, ah, kes pertama, cerita pertama. K sama dengan 10 bila M sama dengan 4. Boleh? Next, hitung nilai M apabila K sama dengan 15. Okey, oh, keluarkan. Dia bagi tahu uh, hitung nilai M. M kita tak tahu sama dengan berapa bila K sama dengan 15. Yes, keluarkan dulu maklumat. Ah, dah keluarkan maklumat macam mana kak? Yes, kita sambung langkah ketiga iaitu gunakan formula guna formula okey nak guna formula ni kita nak guna yang mana satu dulu gunakan maklumat yang penuh ah ha, maklumat yang penuh yang mana yang penuh yang atas yang bawah ni kita nak cari kan ha okey kita guna yang penuh di mana kita punya ikan tadi boleh tukar kepada sama dengan dah ha, okey sama dengan x punca kuasa m boleh yes Okay now kita move on K okay, sama dengan uh, X punca kuasa bagi M. So, kita dah settle yang itu. K okay, kita berapa? K okay, kita sama dengan 10. Maksudkan 10. 10 sama dengan? Okey, X. Tahu nilai tak? Tak tahu. Biarkan X. Next, punca kuasa M. Punca kuasa M dapat berapa? Dapat 10 empat. Ha, bukannya dapat. Dia dah bagi maklumat empat. Ha. Okey empat. So kita selesaikan. Sepuluh sama dengan X. Punca kuasa empat sama berapa? Dua. So dia selain operasi apa antara dua ni? Operasi darab. Yes. Darab. Darab. So dua darab X sama dengan sepuluh. Jadi nilai apa yang kita boleh cari dekat sini? Nilai X. Yes. Sudah cari nilai X macam mana? 2 hantar 11. 10 bagi 2. X dapat 5. Settle. Untuk X. Ah, jawapan M belum lagi. Dia nak minta nilai M apabila K sama dengan 15. Okay, now kita masuk baru. Okay. Kita masuk yang baru. Dia bagi tahu formula masih lagi sama ya. K sama dengan punca kuasa M. Di mana X dah tahu nilai belum? Yes, dah tahu. Berapa? Lima. Terbaik adik-adik. Good job. Mantap. So, lima. Oh, Okey, ada yang kata tak nampak. Uh, sorry, uh, still tak nampak ke? Itulah, kita lambat tengok komennya. Ha, baru nak tengok. Okey, uh, ha, begitu ke? Okay, boleh tolong-tolong tengokkan lagi ya. Ah. so, keluarkan maklumat and then tu kita nak guna formula. Okay, K sama dengan punca kuasa M tadi. Di mana? Nilai K kita berapa? M kita berapa? K sama dengan 15 M kita nak tahu. So, masukkan K sama dengan 15. Ah 15 sama dengan 5 constant dah ada kat bawah tadi. 5 punca kuasa M. Ingat, 5 dengan punca kuasa M. Operasi apa? darab. Yes. Yeah. So, siapa kena hantar sebelah? Kita nak tahu nilai M. Jadi, siapa yang sibuk kat sini? Lima. Hantar dia balik rumah. Cakap dengan dia, COVID. Tak boleh pergi rumah orang. Okay? So, dia pergi hantar dia balik rumah. So, bila dia kena balik rumah, lima belas. Jadi apa? Tanda dia, darab bertukar jadi bahagi. So, lima belas bahagi lima sama dengan punca kuasa M. Yes, good job. So, next kita sambung tiga sama dengan punca kuasa M. Ha. Soalan akak lagi. Berapakah nilai M? Ah, ha, Cepat jawab. Cepat jawab. Jadi apa tu? Punca kuasa pindah sebelah jadi apa? Yes. Good job. Kuasa dua. So kita dapat tiga kuasa dua sama dengan sembilan. So jawapan kita untuk M sama dengan sembilan. Yes. So settle soalan pertama. Okey, sebelum akak nak sambung pada soalan yang kedua, akak nak tanya dulu, jelas tak soalan pertama tadi? Ha. Hmm, okey, jelas eh? Okey. So, akak move on dengan yang kedua. Ah, ha, langkah dia sama je, okey? No worries, langkah dia sama je. Soalan dia je berbeza. Okey, tapi sebelum tu, Aku nak minta bantuan, ah, akak nak minta bantuan apa? Bantuan untuk adik-adik akak sharekan lagi live kita hari ni. Ha yes. Akan nampak dia dah bagi jawapan. Yes, good job betul. Dapat sembilan. Terbaik. Setelah nampak. Alhamdulillah. Okay. So, settle untuk soalan yang kedua ni. Okay. Sebelum tu akan nak cerita sikit. Okay. Um, untuk adik-adik akak yang tingkatan lima tadi. Uh, korang tahun ni ada berapa? Uh, soalan agak-agak. Eh, soalan ni ada berapa bab? Okay. Kita ada tahun ni sikit je bab dia. Lapan bab je. Ha. Lapan bab di mana antara lapan bab ni ada beberapa bab yang uh, sambungan lagi daripada yang korang dah belajar tingkatan tiga. Ha. Contohnya kita belajar apa? Matematik pengguna dah ada lagi dua bab. Insurans dan juga percukaian. Wow, hebat ada dia kat lepas ni. Boleh buka uh, jual insurans. Oh, korang akan tengok macam mana kita punya pembelajaran untuk insurans ni. Bukannya pembelajaran nak kira ke apa sangatlah lebih kepada risiko dan perlindungan insurans. Kenapa kita kena ambil insurans? And apa risiko dia? Ah gitu-gitulah. Okey. Tak nak cerita panjang nanti karang uh, terajar subjek bahaya pula nanti kan. Ah oh, satu jam kita duduk kat sini nanti kan. Okey, selain tu apa lagi bab yang ada? Okey, bab lima korang akan belajar kekongruenan pembesaran dan gabungan to, uh, to transformasi. Kak, benda ni macam benda baru je? Tak benda yang lama. <laughs> benda yang lama korang belajar. Okay, ingat lagi tak dulu kita ada belajar berkenaan dengan um, translasi, uh, rotation and so on tu. Uh, inilah cerita dia. Lebih kurang dia benda yang sama. Next kita ada apa lagi ni sebab uh, graf fungsi trigonometri. Uh, trigonometri. Oh, okay. Sukatan serakan data Terkumpul dan juga permodelan matematik ah, Itu je 8 bab je Tak banyak pun Senang kan <laughs> Okay so bolehlah kita sambung lagi next ah, Sebentar dah korang dah bantu aku untuk share kan Yes thank you So kita sambung untuk soalan yang seterusnya Soalan nombor 2 Okay kejap mari aku tunjukkan dulu soalannya Okay boleh nampak eh soalan kali ni Ke masih lagi kecil Okay aku besarkan lagi Okey, so soalannya begini. Diberi bahawa A berubah secara langsung dengan kuasa 3P dan A sama dengan 135. Apabila P sama dengan 3, hitung nilai P apabila A sama dengan 625. Oh, aku, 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 rasa macam membaca berita kat sini. Okey, diberi bahawa A berubah secara langsung. So, kalau kata A berubah secara langsung, persamaan kita jadi macam mana? A berubah secara langsung. Ber kita akan guna bentuk apa? Ikan. Yes. Berubah secara langsung dengan kuasa tiga P. Ha macam mana nak tu kuasa tiga P? P kuasa tiga. Yes. So kita apa huruf apa yang kita kena tambah lagi dekat sini? Huruf X kat depan. Good job. Tambah lagi huruf X dekat sini. Hai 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 siapa yang baru masuk? Welcome welcome. So hari ni Kak Ina nak sharekan berkenaan dengan topik ubahan. Okey saya akan sambung lagi. Okey dah keluarkan soalan. Kita nak sambung maklumat dia pula. Okey soalan yang uh, maklumat yang pertama dia beri kat sini adalah A sama dengan 135 P sama dengan 3. Ah, cerita pertama A sama dengan 135 P sama dengan 3 Okey cerita kedua nilai P apabila A sama dengan 625. Okey A sama dengan 625 P dia suruh Cari. Okey kita nak guna apa langkah ketiga? Yes masukkan dalam formula kita balik. So kita masukkan dalam formula. So kita nampak kat sini A sama dengan A sama dengan seratus tiga puluh lima. Ikan tukar jadi sama dengan X salin X. P kuasa tiga. So berapa ni? Tiga kuasa. Tiga operasi apa ni? darab. Ah, ha, buatkan kurungan. Kita senang nak nampak. Okey, kita move on seterusnya. 135 sama dengan 27x. Kak, macam mana akan dapat 27? 3 kuasa 3 dapat berapa? Ya, yeah, 27. Itu dah datangnya. So, 27x. So, x kita sama dengan berapa? 135 bahagi 27. Yes, good job. Terbaik. So, 135 bahagi 27 dapat berapa? Okay. Seratus tiga puluh lima bahagi dua puluh tujuh. So kita dapat lima. Good job. Okay. Settle? Dah dapat nilai X. Dah siap ke belum? Belum. Apa lagi kita kena buat? Yes. Masukkan back down formula. So kita dapatkan nilai P. Good job. So kita ada nilai P dekat sini. Uh, tak tahu berapa. So kita masukkan uh, formula balik. Oh dah tak nampak formula. Okay. Eh dulu. So enam ratus dua puluh lima sama dengan X. Dah tahu berapa tadi? lima. Yes. So, masukkan lima dekat sini. Lima P kuasa tiga. Ah, so, soalan kita berapakah nilai P? Okay, sekarang siapa yang saya buat kat sini? Siapa yang perlu dihantar balik? Siapa suruh kena balik rumah sini ni sebab COVID? Yes. Nombor lima. Hantarlah nombor lima ni pergi balik rumah. So, kita dapat 625 bahagi lima. Sama dengan P kuasa tiga. Yes. Kejap. So, 625 bahagi dengan 5 dapat 125 sama dengan P kuasa 3. Yes. Aha. So, settle? Yes. Kita nak cari nilai apa tadi? Nilai P. So, nak cari nilai P macam mana? Kuasa 3 hantar sebelah jadi apa? Ya, yeah, punca kuasa. 125 punca kuasa 3. So, dapat berapa? Ha, nak tekan kalkulator. Ha, punca kuasa, punca kuasa. Satu, dua, lima. So, kita dapat lima. Jadi, jawapan kita lima. Oh, soalan pertama, soalan kedua sama je jawapan akhir. Ha, kebetulan dia. Jadi, so, langkah dia sama je. Firstly, kita keluarkan maklumat. Dah keluarkan maklumat. Masukkan semula nilai mengikut maklumat yang dia beri. Okay, untuk minggu ni akan sharekan untuk satu je dulu uh, fungsi fungsi, eh, ubahan secara langsung dulu. Minggu depan akak akan sharekan pula secara song sang, macam mana pula. So adik-adik akak uh, katamkan dulu yang bahagian secara langsung ni. Ah uh, Kalau ada soalan, kak saya tak faham lah kak part yang ni. Kenapa dia kena macam ni? Kenapa dia macam tu? Tak faham, it's okay. Tak ada masalah. So adik-adik just perlu contact je salah satu nombor yang bergerak daripada tadi dekat bawah ni Aa, boleh contact sama ada nombor 0167143924 ah nampak tu tengah bergerak tu ataupun 0187734438 ah itu antara nombor yang boleh dihubungi ataupun nak tengok website pun boleh ah tapi website tu lebih kepada mak tak tahu kita orang apalah kalau nak tanya soalan satu lagi tempat yang kau orang boleh pergi adalah di Telegram, MascasJDT Yes, tim akak dah bantu Untuk sharekan dah kepada adik-adik akak uh, So boleh dapatkan latihan Dapat info uh, Kalau korang nak sharekan, nak tanya soalan pun Boleh digunakan dekat Telegram, MascasJDT ni Ha, ingat Covid, covid juga uh, Belajar perlu diteruskan Kak hmm, Mana boleh nak belajar kak Sebab kita tak boleh pergi sekolah Jangan lupa kita masih lagi ada kelas online kita masih lagi ada a uh, kelas online lah ah tak apa tak semestinya nak tunggu pergi sekolah baru boleh dapat maklumat baru boleh dapat belajar tidak kelas online boleh je digunakan ah, so adik-adik apa orang selalu kita kata apa uh, ilmu uh, maklumat ah maklumat di hujung jari kan ah ini kita belajar apa ilmu di hujung jari ataupun kelas di hujung jari ah gitu Naik je, startlah kelas. Duduklah ke depan tu. Haa, dengarlah apa akak tu bebel. Kan? So, kalau tak faham boleh tanya. No worries. Okay, kita nak umumkan juga. Umumkan eh. Kelas tuition online kita masih lagi dibuka. ah ha, bukan ditutup. Masih lagi dibuka. So, anything just call us. Bye. Assalamualaikum. Jaga diri, jaga kesihatan.